Assalamualaikum. Hai semua. Tajuk matematik awal kita hari ini ialah operasi tolak. Jom kita mula. Apa itu operasi tolak? Operasi tolak ialah pengurangan kuantiti objek dalam suatu kumpulan. Maksudnya, bilangan objek itu akan menjadi lebih sedikit. Ini simbol tolak. Simbol ini dapat mengurangkan bilangan objek suatu kumpulan. Simbol sama dengan pula akan menunjukkan hasil tolak. Contohnya, ini pasu bunga ibu. Ada 5 ekor kupu-kupu hinggap di situ. Kemudian, 2 kupu-kupu terbang ke tempat lain. Sekarang, ada berapa kupu-kupu yang tinggal di pasu bunga ibu? Jom kira. 1, 2, 3. Ada 3 ekor kupu-kupu di pasu bunga ibu. Contoh seterusnya, Pak Abu baru pulang dari pasar. Pak Abu membeli 7 biji oren. Sampai di rumah, Pak Abu ternampak 2 biji oren telah busuk. Jadi, berapa biji oren yang masih elok? 1, 2, 3, 4, 5. Ha, masih ada 5 biji oren yang boleh dimakan. Sekarang, jom sama-sama sebutkan ayat matematik yang ditunjukkan. 9 tolak 2 sama dengan berapa? Macam mana nak selesaikannya ya? Okey, mudah aja. Mula-mula tengok nombor yang pertama, iaitu nombor 9. Jadi, lukiskan 9 batang di atasnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kemudian, nombor yang seterusnya ialah nombor 2. Jadi, berapa batang yang perlu kita pangkah? Ya, pangkahkan 2 batang. 1, 2. Sekarang, kita perlu kira berapa batang yang tidak dipangkah. Jom bilang sama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jawapan kepada soalan ini ialah 7. Contoh seterusnya, 11 tolak 5 sama dengan berapa? Kita gunakan cara yang sama seperti tadi. Nombor pertama ialah 11. Jadi, lukiskan 11 batang di atasnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Seterusnya, nombor kedua ialah 5. Jadi, pangkahkan 5 batang dari batang yang kita lukis tadi. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian, kita bilang berapa batang yang tidak dipangkah. Sedia? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya, jawapannya ialah 6. Sekarang, cikgu nak tunjukkan
cara lain untuk menyelesaikan operasi tolak. Sebelum tu, masih ingat lagi tak bentuk jari-jari bernombor ini? Ya, bentuk jari-jari bernombor ini perlu dihafal dan biasakan supaya kita dapat menyelesaikan operasi tolak dengan cepat dan tepat. Untuk cara ini, kita akan menyelesaikan operasi tolak dengan membilang nombor secara tertib menurun, iaitu bermula nombor yang banyak kepada nombor yang sikit. Jom sebutkan sama-sama. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ini adalah contoh operasi tolak menggunakan tertib menurun. Sedia? Okey. 12 tolak 3 sama dengan berapa? Mula-mula bulatkan nombor yang pertama iaitu 12. Nombor 12 ini kita letakkan di mulut. Kemudian nombor kedua ialah 3. Jadi, keluarkan 3 jari. Seterusnya, kita akan mengira secara menurun bermula dari nombor yang disebut di mulut iaitu nombor 12 dan seterusnya di jari. Sedia? Jom mula. 12, 11, 10, 9. Ya, jawapannya ialah 9. Contoh seterusnya, 19 tolak 4 sama dengan berapa? Mula-mula bulatkan nombor yang pertama iaitu 19 dan letakkan di mulut. Kemudian, nombor kedua ialah 4. Jadi, keluarkan 4 jari. Seterusnya, kita akan mengira secara menurun seperti tadi, bermula dari nombor yang disebut di mulut, iaitu nombor 19 dan seterusnya di jari. Sedia? Jom mula. 19, 18, 17, 16, 15. Ya, jawapannya ialah 15. Ini adalah contoh soalan operasi tolak yang berbentuk masalah. Kita akan kira hasil tolak berdasarkan masalah yang diberi dalam bentuk ayat. Macam mana cara nak selesaikannya? Okey, mula-mula kita baca dan fahamkan soalan. Di dalam almari ada 9 helai baju. 4 helai baju telah koyak. Berapa helai baju yang masih elok? Okey, mula-mula kita perlu bulatkan nombor yang diberi dalam soalan. Nombor pertama ialah 9. Jadi, tuliskan 9 pada kotak yang pertama. Nombor seterusnya ialah 4. Jadi, tuliskan 4 pada kotak yang kedua. Ayat matematik yang terhasil ialah 9 tolak 4 sama dengan berapa? Kita gunakan cara membilang secara menurunnya. Nombor yang pertama iaitu 9 diletakkan di mulut.
simbol yang kedua, iaitu 4. Jadi, keluarkan 4 jari. Sekarang, jom kira secara menurun bermula dari nombor yang disebut di mulut. 9, 8, 7, 6, 5. Jawapannya ada 5 helai baju yang masih elok. Terima kasih dan selamat belajar.